Oke. Jangan dulu, jangan. And his name is John C. Anjing. Nope. Anjing, kurang ajar sianya. What the fuck? What the fuck was that? Di mana ada bahaya? Di situ ada saya. Oh, ah, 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 ah. Anjing! Pak RT tolong. What the fuck? エレンなくして人類がこの地上に生息できる将来など永遠に訪れない。エレンを奪い返し即帰還するぞ。 Do it! Do it! Come on! Kill me! I'm here! Come on! Do it now! Kill me! Okay. That's it! Nice.